Assalamualaikum, selamat petang. Kat malam ni, petang lah, kira petang lah, petang. Okey, patutnya pagi ni saya nak, pagi tadi saya nak keluar. Kita main-main dah beli air apa semua, kita beli minyak, kita main dah kat boot ni. Kita start-start enjin, kita dah perangat enjin lah. Lepas tu, masuk gear depan, gear reverse okey. Dah keluar, pergi dah sampai sana tu, nak jalan depan gear sangkut. Gear melekat. Gear melekat macam ni. Gear melekat tak tahu sebab apa. Punca tak tahu. Gear melekat yang baru ni saya buat tukar minyak hitam dengan minyak gearbox. Okey. Jadi hari ni kita nak keluar lah kan. Hari pagi tadi kita nak keluar. Tapi gear melekat bos. Tolok depan tak boleh. Tolok belakang boleh. Ni reverse boleh. Reverse jalan. Ni tolok depan ni. Tolok depan melekat. Aduh. Pasal pom tak tahu. Dia merajuk aku sebab lama tak bawa dia kan. Dia merajuk. Aduh. Saya call tadi call pomen. Pomen kata kemungkinan kemungkinan dalam ni ada bracket tu. Mungkin bracket tu patah ataupun kabel dia problem ataupun bearing dalam gearbox pecah. Dia ada tiga sebab tu. Kalau bearing dalam gearbox pecah, maknanya kena angkat enjin pergi pomen lah. Kalau dalam ni masalah patah apa, kita boleh repair lah. Kita boleh buka, kita pergi ambil sampel lah apa-apa benda yang patah tu. Kita boleh pergi kedai beli kan. Harap-harap dalam ni lah. Jangan bearing, kalau bearing jenuh nak kena angkat enjin buat pergi kedai. Aduh, enjin dia merajuk ni, merajuk sebab lama sangat tak keluar kan. Selalu duduk keluar setiap hari. Ni cuti daripada hari tu 5 hari nak raya cuti lah sampai ke hari ni. Maknanya cuti dekat 2 minggu lah apa, 2 minggu lah, 2 minggu lebih sikit lah cuti buat trip ni. Jadi hari ni kita sepatutnya nak keluar lah pagi tadi kan. Tapi dah enjin problem nak keluar dengan boat ni. Dia pukat semua ada atas bot ni. Pukat dah semua atas bot ni. Jadi kita malas nak transfer pergi sana. Satu lagi cuti pun tak ada. Bot kita beli minyak tadi cuti tak ada. Cuti memang enjin ni tak pakai cuti. Enjin sana pakai cuti. Jadi tak ada, tak boleh keluar lah. Kita nak pakai enjin bot tu keluar kan. Tak apalah, kita balik lagu tu lah tadi. Hari ni petang ni ada masa kita nak mecek lah kan. Macam mana kan. Kita buka tadi tak boleh buka. Skru pula, satu skru ni tak boleh buka. Jadi tak boleh nak buka semua lah. Tak apalah. Dari saya dah call lah Foreman. Foreman kata esok dia main, pagi esok dia main tengok. Kita panggil Foreman main senang lah. Kita sagi pandai-pandai buka sagi. Buka 10 skru sagi. Pasang tinggal 9 skru. Satu skru pergi mana tau. Itu yang takut tu. Kita bukan pandai sangat. Kita bukan apa tu Foreman kan. Jadi kita tunggu esok lah. Esok Foreman main buat. Boot ni akan keluar seperti biasa lah. Harap-harap tak ada apa masalah lah. Harap-harap benda yang kecil je lah. Benda sebab gear sangkut ni. Buat tak boleh masuk. Buat tekan tak boleh. River boleh. Ini tak boleh. Washer tu baru saya pasang. Washer tu, washer enjin kan, baru ni jatuh kan. Saya dah pasang lah. Jadi benda ni ya, enjin semua start semua okey. Enjin tak ada masalah baru. Ni enjin start ni. Wah, enjin start yang keluar elok. Tapi itulah, gear tak boleh masuk. Gear depan tak boleh masuk. Mungkin ada sangkut kat sini ataupun kat kabel dia. Kabel dia ataupun bearing dia, kita tak tahu. Tengok esok lah pemain meh. Esok pemain meh. Esok harap-harap pemain meh dia buat bagi elok lah. Sebab kita nak jalan macam seperti biasa. Nak pergi mukat ke apa kan. Activity loop ni kita nak buat lah. Nak start buat activity loop lah. Tapi tu lah, dah masalah enjin pula. Jadi hold sat lah. Esok kemungkinan dah boot ni nak keluar. Kata tak boleh keluar lagi esok. Tengok kalau ada rezeki esok saya nak pergi mengai. Pergi cari luk. Cari luk mengai sendiri, kita pakai boot ni. Kita pakai boot ni. Sebab malas nak transfer ni. Nak transfer pukat banyak sangat. Nak transfer sebab pukat pun banyak. Tak bungkus lagi. Dia duduk gitu kita balut kan. Jadi susah nak transfer. Jadi kita pakai boot ni esok. Kita pergi mengai luka macam mana kah. Tengok keadaan lu lah. Tengok video terbaru lah. InsyaAllah ada rezeki sebab video. Jangan lupa subscribe my channel. Bye, jumpa video terbaru. Bye.